InsyaAllah pada hari ini akan kita saksikan seramai 26 orang penerima sijil diploma aliyah kiraat untuk Institut Tahfiz Sultan Haji Hassanal Bulkiah dan sekarang di Kaca TV yang kita saksikan pada ketika ini akan sebilangan para graduan kita yang akan menerima sijil diploma mereka untuk hari yang penuh keberkatan ini 4 Muharram 1441 Hijrah. Dan seketika tadi juga sempat kita uh, melihat akan barisan uh, barisan tetamu yang telah hadir bagi memeriahkan lagi akan majlis uh, takruj kali ketujuh Izzitut Tafiz Sultan Haji Al Qur'an Sultan Haji Hasan Al pada hari ini. Dan insyaallah, aada kita akan kembali semula selepas kita menonton satu tayangan video 25 tahun kecemerlangan dari Institut Tahfiz Al-Quran Sultan Haji Hassan Al-Bulkiah. Kita kembali. Bismillahirrahmanirrahim. In nahnu nazzalna adh-dhikra wa inna lahu lahafizun sesungguhnya kamilah yang menurunkan al-quran dan sesungguhnya kami benar-benar pemeliharanya daripada perubahan penyelewengan penambahan dan pengurangan ayat 9 surah al-hijr sukacita mengumumkan bahawa beta pada dasarnya telah memperkenankan penubuhan sebuah institut tahfiz al-Quran di negara ini sebagai sumbangan pribadi beta sendiri. Ianya akan terletak di bawah Kementerian Pendidikan sebagai suatu komplementari bagi melahirkan tenaga-tenaga yang hafaz Quran. Atas perkenan ke bawah dunia maha mulia Paduka Seri Beginda Sultan Haji Hassan Al-Bolkiah Muizzadin wa Daulah, Sultan dan yang dipertuan negara Brunei Darussalam Institut Tahfiz Al-Quran ditubuhkan 25 tahun yang lalu Institut ini dinamakan dengan mengambil suku nama Beginda Pada tahun 1997 Institut Tahfiz Al-Quran telah mencatatkan satu perkembangan penting apabila ke bawah dunia Maha Mulia Paduka Seri Beginda Sultan dan yang dipertuan negara Brunei Darussalam memperkenankan pembinaan kampus kekal. Perletakan batu asas kompleks ini disempurnakan oleh Duli Yang Teramat Mulia Paduka Seri Pengiran Muda Mahkota Pengiran Muda Haji Al-Mutadi Billah. Kompleks yang tersergam indah ini dibuka rasmi oleh kebawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan dan yang dipertuan negara Brunei Darussalam pada tahun 2000 memberikan auranya yang sangat istimewa. Dari di bawah pentadbiran Kementerian Pendidikan dan Yayasan Sultan Haji Hassan Al Bolkiah, kini institut ini ditakbir di bawah Kementerian Hal Ehwal Ugama sejak tahun 2006 sebagai melanjutkan peranan dan fungsi yang telah diasaskan pada awalnya bagi perkembangan pengajian tahfiz Al-Quran. Salah satu mercu tanda kejayaan institut ini ialah dengan penubuhan pengajian tinggi Diploma Aliyah Qiraat pada tahun 2010. Beta sungguh gembira dan bersyukur kerana baru-baru ini kerajaan Beta telah memperkenalkan kursus diploma Aliyah Qiraat yang diungkayahkan oleh Institut Tahfiz Al-Quran Sultan Haji Hasan Al-Bolkiah. Sejak dari penganugerahan syahadah yang pertama graduan diploma aliyah kiraat 2013 sehingga kini, Alhamdulillah, hasrat baginda ke arah tujuan itu telah tercapai dan akan terus ditanai untuk menjadi kenyataan. Sebagai langkah kehadapan, generasi Hufaz perlu diperkasakan sesuai dengan tanggungjawab dan amanah ke arah menegakkan syiar Islam. Selaku ilmuwan Islam, mereka perlu saling memanfaatkan dan mengongsikan ilmu pengetahuan berpandukan Al-Quran dan As-Sunnah. Institut Tahfiz Al-Quran berdiri sama tinggi, duduk sama rendah dengan institusi pengajian yang lain. Beberapa orang pelajar institut ini telah berjaya menerima biasiswa berprestij seperti Sultan Scholar dan dermasiswa kerajaan bagi melanjutkan pengajian di seberang laut. Tahun demi tahun, bilangan al-hafiz dan al-hafizah semakin bertambah. Sehingga kini, Pusat Pengajian dan Penyebaran Al-Quran Mabims, Institut Tahfiz Al-Quran Sultan Haji Hassanal Bolkiah, telah merekodkan seramai 55 orang rakyat kebawah duli yang maha mulia yang sabit hafalan 30 juz yang telah disahkan oleh lembaga tasmik tertinggi negara Brunei Darussalam. Satu lagi kecemerlangan institut ini ialah penganugerahan beberapa orang lepasan pelajar institut yang sabit hafazan 30 juz Al-Quran pada tahun 2016 iaitu Ijazah Khas Hafaz Al-Quran oleh Universiti Sultan Sharif Ali UNISA, Negara Brunei Darussalam. Ini merupakan satu pengiktirafan yang amat besar kepada institut ini. Di peringkat antarabangsa, Institut Tahfiz telah diiktiraf keunggulannya dan sumbangan besarnya dalam menjulang tinggi kitab Allah bagi manfaat ummah. Pada tahun 2014, Kerajaan Arab Saudi telah menganugerahkan anugerah antarabangsa Mahat Misali. Alhamdulillah, kebolehan dan prestasi pelajar-pelajar kita ini telah dapat disukat, diukur dan diuji melalui penyertaan mereka di musabakah peringkat kebangsaan dan persada antarabangsa. Di bidang kejayaan peribadi, lulusan Institut Tahfiz Al-Quran Sultan Haji Hasanah Bolkiah, menceburi pelbagai bidang pekerjaan selain menjadi imam masjid, pegawai-pegawai ugama, ada yang menjadi ahli akademik, juruterbang dan doktor perubatan. Ada pula yang berperusahaan sendiri menjadi pembimbing masyarakat terutamanya dalam bidang keugaman khususnya pengajian Al-Quran. Pada keseluruhannya, institut ini telah mencapai mentelamatnya seperti yang diniatkan dan dihasratkan oleh kebawah duli mahamulia Paduka Sri Begina Sultan dan yang dipertuan negara Brunei Darussalam. Dengan berdalilkan apa yang telah menjadi kenyataan ini, Institut Tafiz Al Quran akan terus maju dengan cemerlang di sepanjang 25 tahun yang akan mendatang dan di tahun-tahun berikutnya, Insya Allah. Baik, kita kembali bersama untuk Upload Takaruj kali ke-7 Institut Tafiz Al-Quran Sultan Haji Hassan Abul Qiyah Bagi tahun 1441 Hijrah Bersamaan dengan 2019 Masihi Dan pada ketika ini Auda yang kita saksikan akan Barisan jemputan yang hadir pada hari ini Di antaranya akan pensyarah Dan juga pelajar-pelajar dari penuntut penuntut sekolah lain dan sudah setentunya ini akan menjadi satu motivasi kepada diri mereka dalam meneruskan pembelajaran mereka hingga ke Menara Gading. Dan audien insya-Allah akan dapat kita saksikan pada hari ini akan seramai 26 orang penerima sijil diploma aliyah kiraat untuk Institut Tahfiz Sultan Haji Hasnal Bolkiah yang mana seramai 13 siswa dan juga 13 siswi akan menerima sijil diploma mereka. Dan untuk itu di kesempatan dikongsikan akan pengisian majlis pada hari ini yang mana insya Allah akan dapat kita dengarkan bersama nanti akan hafazan ayat-ayat suci Al-Quran yang dibacakan oleh Yang Mulia Awang Muaz Azizi bin Dr. Haji Syamsir dan juga itisari ayat dibacakan oleh Yang Mulia Awangku Muhammad Jamilul Alam bin Pengiran Haji Muhammad Tejudin Dan selepas itu, sudah akan dapat kita dengarkan juga bagi memberkati majlis kita pada hari ini bagi haflah takruj kali yang ketujuh ini akan satu ceramah khas yang akan dibentangkan oleh Yang Mulia Muhammad Ali Sabri bin Haji Yusuf bertajuk pemeliharaan al-Quran satu tanggungjawab. Duli Yang Teramat Mulia Peduka Segeri Pengiran Muda Mahkota, Pengiran Muda Dr. Haji Al-Muhtadibillah. Ibni ke bawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan Haji Hasnal Bolqiah Muizzuddin Wadaula Menteri Kanan di Jabatan Perdana Menteri beserta kerabat diraja. Marhaban ahlan bil amin. Marhaban bi Ikhwatil al amin amin. Asfar asy-syams muhayyan. Alhamdulillah dengan iringan marhaban sebentar tadi telah pun kita saksikan keberangkatan duli yang teramat mulia Paduka Seri Pengiran Muda Warahmatullahi Mahkota Pengiran Muda Dr. Haji Al-Mutadi Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Rabbil Alamin Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Acara Majlis Haflut Takharuj Institut Tahfiz Al-Quran Sultan Haji Hassan al-Bulqiyah kali ketujuh tahun 1441 Hijrah 2019 Masihi sebentar awal dimulakan dengan persembahan hafazan ayat-ayat suci Al-Quranul Karim beserta intisari ayat Surah Al-Mulk bermula dari ayat 1 hingga 14 dengan bacaan riwayat Al-Qisai. Hafazan ayat-ayat suci Al-Quranul Al Karim akan disampaikan oleh Yang Mulia Muaz Azizi bin Dr. Haji Samsir. Sementara intisari ayat akan disampaikan oleh Yang Mulia Awangku Muhammad Jamilul Alam bin Pengiran Haji Muhammad Tijudin. Majlis mempersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياه ليبلوكم ايكم احسن عملا وهو العزيز الغفور الذي خلق سبع سماوات طباقا، ما ترى في خلق الرحمن من تفوت، فارجع البصر هد. تري من فطور ثم رجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير وَلَقَدْ زَيَّنَّا السَّمَاءَ بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير اذا القوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور تكاد تميز من الغيظ كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم خزنتها ألم يأتكم نذير قالوا بل قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء ان انتم الا في ضلال كبير وقالوا لو كنا نسمع او نعقل ما كنا في أصحاب السعير فاعترفوا بذنبهم فسحقا لأصحاب السعير ان الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة لهم مغفرة واجر كبير واسروا قولكم او اجهروا به انه عليم بذات الصدور الا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير Sadaqallahul azim Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillah Wassalatu Wassalamu ala Rasulillah Di antara intisari dan pengajaran yang dapat diambil dari ayat-ayat yang dibacakan tadi itu ialah kekuasaan Allah Subhanahu wa taala dan kebesarannya dapat dilihat dan disaksikan melalui penciptaan langit yang sempurna kejadiannya dengan tujuh lapisan yang hanya Allah mengetahui akan hakikat tujuh lapisan itu yang tidak ada cacat celanya tiada kekurangan tiada berlaku pelanggaran Lalu dijelaskan akan langit dunia yang dihiasi dengan bintang-bintang sebagai pelita dan perhiasan juga sebagai pelempar bagi syaitan-syaitan yang mencuri khabar dari langit sebelum disusuli dengan azab siksaan di akhirat kelak Orang-orang yang mendustakan Allah dan Rasulnya Juga yang melanggar perintahnya Akan menerima azab siksaan di hari akhirat Di hari yang tiada berguna lagi akan taubat dan rayuan Tiada guna keinsafan Tiada guna air mata penyesalan Hamba-hamba Allah yang bertakwa dan takut akan Allah Subhanahu wa taala di semua ketika sama ada di waktu terang-terangan atau di waktu tiada makhluk yang melihatnya akan menerima anugerah dan ganjaran yang besar serta keampunan Allah Subhanahu wa taala سكيان وبالله التوفيق والهدايه والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته sembah alu-aluan oleh yang berhormat Pihin Udana Khatib Datuk Paduka Seri Setia Ustaz Haji Awang Badarudin bin Pengarah Datuk Paduka Haji Awang Osman Menteri Hal Ehwal Ugama Negara Brunei Darussalam Majlis dengan penuh hormat mempersilakan Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin wa bihi nasta'in wa lahum umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Menghadap ke hadapan majlis yang teramat mulia Paduka Seri, Pengiran Muda Mahkota, Pengiran Muda Haji Al-Muhtadi Billah Ibni Kewahdul Yang Maha Mulia, Paduka Seri Beginda Sultan Haji Hassan Al-Bulqiyah Ma'izzaddin Wa Menteri Kanan di Jabatan Perdana Menteri Ampun, beribu-ribu ampun Alhamdulillah wa syukrulillah kita memuji dan menyanjung tinggi kebesaran dan kekuasaan Allah sambil mensyukuri nikmatnya mengizinkan majlis hablut takharus ke-7 Institut Tahfiz Al-Quran Sultan Haji Hassan Al-Bulqiyah berlangsung pada hari ini dengan kita dirahmatinya hadir meraihkannya maka sehubungan dengan itu hamba Duli Tuanku dan juga sekalian warga Institut Tahfiz Al-Quran Sultan Haji Hassan Al-Bulqiyah dengan penuh ta'zim menyembahkan sembah setinggi-tinggi menjunjung kasih di atas keberangkatan Duli Tuanku menyerikan majlis ini yang setentunya akan menjadi ristaan baik kepada seramai 26 orang graduan yang akan menerima diploma Aliyah Qiraat pada hari ini serta kepada ibu bapa masing-masing. Disembahkan bahawa program diploma aliyah kiraat telah dimulakan di Institut Tahfiz Al-Quran Haji Hassan Al-Bulqiyah, Sultan Haji Hassan Al-Bulqiyah pada bulan Ogos 2010 dan sekarang memasuki tahun yang ke-10. Ianya satu mercu tanda peningkatan pengajian hafazan Al-Quran di Institut Tahfiz Al-Quran yang tunggal dan sulung di negara kita ini. Dengan itu, graduan-graduannya berkelayakan untuk melanjutkan pengajian mereka ke peringkat ijazah tahfiz dan Kiraat Al-Quran di Universiti Al-Azhar Mesir dan juga ke peringkat serjana muda tahfiz dan kiraat di bawah Fakulti Osoluddin Universiti Islam Sultan Syarif Ali UNISA dan juga melanjutkan pengajian peringkat ijazah dalam bidang-bidang bidang yang bersesuaian di universiti-universiti di dalam dan di luar negeri. Sepanjang hampir 10 tahun itu terdapat seramai 202 orang siswa-siswi iaitu 120 orang lelaki dan 80 orang perempuan yang telah lulus program Diploma Aliyah Kiraat dari Institut Tahfiz Al-Quran yang megah dan menjadi kemegahan negara kita itu termasuk 21 orang daripadanya siswa-siswi baru tahun ini termasuk 26 orang graduan-graduan yang <tuh> akan menerima diploma masing-masing pada hari ini. Sebilangan besar yang mengikuti program ini adalah pelajar-pelajar menengah dari institut sendiri yang telah menamatkan persekolahan tahun 11, Iaitu persekolahan menengah, lulus sijil pelajaran agama Brunei (SPUB) dan sijil pelajaran am peringkat O (JCO Label). Disembahkan seterusnya bahawa dari seramai 26 orang graduan pada hari ini, 8 orang daripadanya mencapai pangkat muntaz, 10 orang pangkat Jayid Jidan, 7 orang pangkat Jayid, manakala seorang sahaja dengan pangkat Makbul. Sesungguhnya, negara sangat bersyukur dapat melahirkan Hufaz Al-Quran setiap tahun, menambahkan bilangan hufaz yang sedia ada. Ia menjadi sebahagian strategi Kementerian Halil Ugama dalam aspek penguasaan ilmu Al-Quran bidang hafazan dan kiraat. Kementerian Halil Ugama seterusnya melihat keperluan untuk meningkatkan pencapaian dan penguasaan bidang-bidang lain dalam ilmu Al-Quran yang juga sangat penting terutama sekali peringkat sarjana dan doktor falsafah bidang tafsirnya. Begitu juga bidang-bidang lain pengajian Islam, negara memerlukan lebih ramai lagi pelajarnya yang berkelulusan ijazah lanjutan pengajian Islam peringkat sarjana dan doktor falsafah PhD dari dalam dan luar negeri. Kerana itu pada masa akan datang insya-Allah penganugerahan beasiswa Kementerian Hal Walugama dalam pengajian Islam akan mengutamakan pemohon-pemohon yang akan mengikuti pengajian lanjutan lepasan ijazah peringkat sarjana dan PhD bidang-bidang syariah dan usuluddin terutama dengan membuat penyelidikan-penyelidikan yang relevan dengan perkhidmatan agama pada masa ini dan pada masa akan datang. Demikianlah disembahkan Sebelum mengakhiri sembah alu-aluan ini hamba duli tuanku dan mewakili juga sekalian warga Institut Tahfiz Al-Quran Sultan Haji Hassan Abdul Qiyah. Sekali lagi menyembahkan sembah junjung kasih ke hadapan majlis duli tuanku. Dengan iringan doa semoga duli tuanku sentiasa dalam perlindungan Allah Subhanahu wa taala dengan limpah rahmat selamat dengan sentiasa sihat sejahtera dan bahagia dalam ketaatan beribadat dan beramal salih yang mendatangkan keberkatan serta kejayaan dunia akhirat. Amin. Ya Rabbal Alamin. Seterusnya, hamba dulu tuanku menjunjung perkenan bagi menyembahkan sembah junjung kasih di atas keberangkatan yang amat mulia, yang amat mulia pengiran-pengiran Cetria dan terima kasih di atas kehadiran yang berhormat ahli-ahli majlis mesyuarat yang berhormat Menteri-Menteri Kabinet, Ahli-Ahli Majlis, Majlis Mesyuarat, Wakil-Wakil dari Perwakilan Diplomat Negara-Negara Sahabat, Dip-Dip Kenamaan dan para hadirin hadirat khasnya Ibu Bapa Graduan yang berbahagia sekalian. Ucapan terima kasih kepada sekalian yang membantu dengan ikhlas dan penuh tanggungjawab menjayakan majlis ini termasuk anggota media semoga sekaliannya diganjari pahala oleh Allah Subhanahu wa taala dengan menjadikan amal saleh masing-masing yang akan mendatangkan rahmat khasnya di hari akhirat nanti sekian wabillahi taufik wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh <coughs> kembali tuanku menuju anugerah Alhamdulillah di bukan tadi kita dengarkan bersama sembah alu-aluan dari yang berhormat Pihin Udana Khatib Datuk Paduka Seri Setia Ustaz Haji Awang Badarudin bin Pengarah Pengarah Datuk Paduka Haji Awang Osman Menteri Hal Ehwal Ugama. Sekarang yang berhormat Menteri Hal Ehwal Ugama dengan segala penhormat dan sembah ta'zim ta akan menghadap dan menjunjung kurnia perkenan ke hadapan majlis duli yang teramat mulia. Peduka Seri Pengiran Muda Mahkota, Pengiran Muda Dr. Haji Al-Muhtadi Billah, Ibni Kebawah Duli Yang Maha Mulia, Peduka Seri Beginda Sultan Haji Hassan Al-Bulqiyah, Muizzaddin Wad Daulah, Menteri Kanan di Jabatan Perdana Menteri, bagi Duli Yang Teramat Mulia berkenan mengurniakan sabda. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Alamin Wassalatu wassalamu ala syuafir mursalin Sayyidina Muhammadin Wa ala alihi wa sahbihi ajmain, Wa ba'du Syukur kehadrat Allah subhanahu wa ta'ala Di atas izin serta limpah rahmatnya jua Kita dapat berkumpul bagi meraihkan 26 graduan diploma aliyah kiraat Di majlis Haflut Takharuj Institut Tafis Al-Quran Sultan Haji Hasnal Bolkiah Kali ke-7 pada pagi ini Saya dengan tulus ikhlas mengucapkan setinggi tahniah kepada para graduan Atas kejayaan masing-masing Dan percaya majlis ini adalah merupakan saat paling bermakna kepada setiap graduan Khasnya setelah diiktiraf secara rasmi sebagai Hafiz Al-Quran dan hafizah. Setentunya usaha untuk meraih kejayaan tersebut adalah berbekalkan kesungguhan dan ketabahan diri dalam mengharungi pengajian dan jadual yang ketat sebelum hasilnya dapat dituai seperti yang diharapkan. Lebih manis lagi pencapaiannya juga didorong oleh kesungguhan dan sokongan padu para ibu bapa dan penjaga yang tidak mengenal erti penat lelah demi kejayaan anak didik masing-masing. Penghargaan dan tahniah juga harus diberikan khasnya kepada para pensyarah dan seluruh warga institut atas komitmen berterusan bagi memastikan program pengajian para graduan sepanjang tempoh tiga tahun mencapai sasaran yang dihajati. Malah, kecakalan dan kecakapan dalam mempersiapkan para graduan melalui kurikulum berkesan merupakan pendukung utama kepada visi untuk menjadikan institut ini sebagai institut tafis dan perkembangan Al-Quran yang cemerlang dalam mendidik pelajar, menyelidik dan menyebarkan Al-Quran di peringkat negara dan serantau terutama di kalangan negara-negara ahli Mabims dan antarabangsa. Saya turut berbangga dengan pencapaian Institut Tafis takat ini dalam mana saya difahamkan seramai 202 orang siswa dan siswi telah diterima mengikuti program diploma sepanjang 10 tahun program ini dilaksanakan. Program Diploma Aliyah Kiraat yang dikendalikan merupakan satu-satunya bidang pengajian seumpamanya di negara ini. Lantas menjadikannya program unggul dalam bidang pengajian Al-Quran di peringkat tertiary. Ke arah itu, kita juga terus mengharapkan agar Institut Tahfiz akan menjadi pilihan utama di kalangan anak-anak dan juga ibu bapa di negara ini khususnya yang menginginkan kejayaan di dunia dan di akhirat sebagai umat Islam untuk meraih kecemerlangan hakiki di alam akhirat setiap muslim adalah juga diperlukan cemerlang dalam urusan duniawinya dengan demikian di sinilah juga pentingnya untuk kita bersama-sama meraih keberkatan dan mukjizat al-Quran dengan berusaha mendalami ilmu dan kandungan al-Quran sebagai amalan dan pedoman hidup sepanjang hayat menyentuh mengenai keberkatan sayugilah diketahui bahawa negara kita insya-Allah akan menjadi berkat dan akan sentiasa dalam keberkatan dan pemeliharaan Allah Selagi mana para hufaz dan pembaca Al-Quran konsisten Dengan amalan menghafaz dan mendalami ilmu-ilmu Al-Quran Dalam hubungan ini saya juga amat menghargai peranan institusi pengajian tinggi Termasuk da'i-da'i dai bertauliah Dalam bersama-sama meningkatkan kesedaran serta kefahaman masyarakat tentang syiar Islamia Usaha-usaha tersebut merangkumi program-program di peringkat akar umbi dan institusi masjid yang menjurus kepada memastikan masyarakat yang celik di samping meningkatkan kemahiran mengaji Al-Quran serta penghayatannya melalui kelas-kelas tadabur Al-Quran Justru para Hafiz dan Hafizah akan seterusnya peka terhadap tanggungjawab lebih besar yang perlu dipikul masing-masing. Hafalan Al-Quran yang tersemat di dalam dada setiap Hafiz dan Hafizah bukanlah setakat untuk memelihara hafazan semata-mata. Mereka juga tut, dituntut untuk berusaha mendalami maksud dan intipati ayat-ayat Al-Quran... Termasuk melestarikan pengajaran yang terdapat di dalamnya. Semua ini adalah sebagai asas dan sumber pembelajaran sepanjang hayat yang relevan ke arah memperkasa kehidupan bermasyarakat dan beragama, sekaligus menzahirkan serta mengekalkan keberkatannya kepada negara ini. Dalam masa yang sama martabat tinggi seorang hafiz atau hafizah al-Quran itu pula bukan sahaja dinilai dari hafazannya malah dari sudut akhlaknya yang selari dengan ajaran Islam yang terkandung dalam al-Quran. Mereka mestilah sentiasa menjaga keterampilan dan batas-batas aurat lahiriah sebagai mencerminkan sifat kepribadian muslim yang sebenar dan konsisten tidak mengira waktu dan tempat. Natijahnya para penghafaz al-Quran hendaklah memiliki akhlak al-Quran sebagaimana yang diceritakan oleh Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha bahawa sesungguhnya akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah al-Quran. Begitu besar dan berat sekali tanggungjawab seorang hafiz dan hafiza maka para hufaz hendaklah sentiasa muhasabah diri supaya mereka sentiasa berada di atas landasan yang betul akhlak yang mulia juga merupakan dakwah kepada orang ramai dan menjadi contoh ikutan yang baik saya menyeru kepada pihak-pihak yang berkenaan untuk terus memberikan sokongan sewajarnya terhadap kelestarian termasuk keperluan untuk terus memperkasakan kecemerlangan pendidik tafiz Al-Quran di negara ini. Dengan demikian, insyaAllah hasrat negara untuk melahirkan lebih ramai lagi generasi Al-Quran yang berkualiti akan dapat dicapai. Akhirnya, saya sekali lagi mengucapkan tahniah kepada para graduan yang diraihkan serta para pemimpin pentadbir dan tenaga pengajar serta warga Institut Tafis Al-Quran Sultan Haji Hasnal Bolkiah termasuk kepada para ibu bapa dan penjaga sekalian. Semoga Allah Subhanahu Wa Ta'ala juga yang akan membalas mereka dengan ganjaran yang setimpal. Sekian wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Acara diteruskan dengan ceramah khas yang bertajuk Pemeliharaan Al-Quran Satu Tanggungjawab Ummah yang akan disampaikan oleh Yang Mulia Awang Muhammad Ali Sabri bin Haji Yusuf pensyarah diploma al-hiqraan Institut Tafiz Al-Quran Sultan Haji Hasanal Bolkiah. Majlis dengan hormat mempersilakan. Assalamualaikum ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله أعظم للمتقين العاملين أجورهم وشرح بالهدى والخيرات صدورهم الحمد لله الرحمن الرحيم علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna sayyidina muhammadan abduhu wa rasuluh... sallallahu sallam wa baraka alaihi wa ala alihi wa ashhabihi ajma'in amma ba' menghadap ke hadapan majelis tuli yang teramat mulia lugas sri pengiran muda mahkota pengiran muda doktor haji al almuhtadibilah Ibni Kebah Duli Yang Maha Mulia Rukiah Seri Beginda Sultan Haji Hassan Al-Bulqiyah Wajzad Dini Wad Daulah Menteri Kanan di Jabatan Perdana Menteri Beribu ampun Hamba Diri Tuanku menjunjung kurnia perkenan Untuk Hamba Diri Tuanku Menyampaikan Ceramah khas Bersempena Hablut Takharruj Kali Ketujuh Institut Tahfiz Al-Quran Sultan Haji Hassan Al-Bulqiyah yang bertajuk pemeliharaan Al-Quran satu tanggungjawab ummah. Seterusnya hamba diri tuanku juga menjunjung perkenan bagi hamba diri tuanku untuk menggunakan bahasa biasa di sepanjang penyampaian ini. Hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah, sesungguhnya Al-Quran adalah kitab semawi terakhir yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai wahyu kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk disampaikan kepada umat manusia sebagai panduan hidup kita di dunia untuk menuju ke akhirat. Justru itu Al-Quran perlu dibaca, dipahami, dikaji dan dipelihara kesuciannya sepanjang masa agar kehidupan kita benar-benar di bawah pimpinan dan daungan Al-Quran. Kenapa begitu? Kerana Al-Quran adalah merupakan mukjizat yang agung yang tidak ada tolak bandingnya. Tanpa bimbingan Al-Quran, kita pasti akan sesat dan menjadi hamba Allah yang sentiasa dalam kerugian dalam kehidupan di dunia ini dan di akhirat nanti. Sejak 1400 tahun yang lalu, kita masih menikmati nikmat keasliannya, nikmat ketulinannya dan terus sentiasa dipelihara oleh Allah Subhanahu wa taala. Itulah kehebatan Al-Quran yang mendapat jaminan khusus penjagaannya oleh Allah Subhanahu wa taala. Firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Hijr, ta'awud billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna nahnu nazzanaz zikra wa inna lahu lahafizun. Sesungguhnya Kamilah yang menurunkan Al-Quran dan sesungguhnya Kamilah jua yang menjamin untuk menjaganya yakni dari sebarang perubahan, penambahan atau pengurangan isinya. Ayat ini bukan calang-calang sifatnya walaupun ringkas. Ayat ini menegaskan secara tuntas bahawa Allah Subhanahu wa taala sendiri menjamin penjagaan serta memelihara kesucian Al-Qur'an daripada sebarang penyelewengan manusia hingga ke akhir zaman. Oleh itu, Pemilihan Al-Quran adalah merupakan satu tanggungjawab fardu kifayah yang mesti dipikul oleh setiap generasi umat Islam... ...demi kelangsungan, kesinambungan serta kewujudan Al-Quran. Mengenai pemilihan Al-Quran, ia termasuklah menghimpun, menulis dan menghafaznya. Bahkan kita dapat simpulkan bahawa mereka yang terlibat membantu dan mendorong dalam usaha mengagungkan Al-Quran adalah tergolong kepada kalangan ahli ahli yang memelihara al-Quran maka adalah wajar bagi umat Islam untuk sentiasa memelihara al-Quran kerana al-Quran di satu sudut adalah kitab yang sumbernya daripada Allah Subhanahu wa taala manakala di sudut lain pula ia penuh padat dengan nilai-nilai ilmiah -nilai yang dapat dijadikan rujukan manusia dalam perkembangan ilmu pengetahuan sains dan teknologi Seterusnya saya ingin mengusikan tiga proses pemeliharaan Al-Quran yaitu pertama pada zaman Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, kedua pada zaman para sahabat radhiyallahu anhum dan yang ketiga pada zaman tabi'in. Proses pemeliharaan Al-Quran di zaman Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Sejarah pemeliharaan Al-Quran pada zaman Rasulullah SAW Sejak 1400 tahun yang lalu terbahagi kepada dua kategori iaitu pemeliharaan al-Quran di dalam dada dan pemeliharaan al-Quran dengan tulisan. Pemeliharaan Quran dalam dada sering juga disebut pengumpulan al-Quran dalam erti hafzuhu atau menghafaznya dalam hati kerana pada zaman tersebut masyarakat Arab tidak tahu membaca atau menulis oleh itu satu-satunya cara mereka adalah dengan hafazan. Masyarakat Arab pada waktu itu sangat condong akan syair-syair. Apabila Al-Quran diturunkan dengan bahasa yang sangat cantik, jelas menerangkan tanda-tanda kebesaran Allah sehingga mampu mengalihkan minda mereka dari menghafaz syair-syair kepada menghafaz Al-Quran. Pemilihan Al-Quran dengan tulisan. Dalam aspek penulisan Al-Quran pula disebutkan dalam sebuah hadis عن أبي سعيد الخدري أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لا تكتب عني ومن كتب عني غير القرآن فليمحه رواه مسلم daripada من Said Al الخدري Sesungguhnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda, "Janganlah kamu menulis apa-apa yang datang dari kepadaku dan barang siapa yang menulis selain diriku, yakni selain Al-Qur'an, hendaklah dihapuskan." Riwayat Imam Muslim. Perintah ini mendorong ramai para sahabat menulis wahyu seperti di pelapah kurma, tulang-tulang, kulit-kulit binatang dan batu-batu setiap kali turunnya wahyu Al-Quran. Mereka menulisnya sebagai salah satu teori pembelajaran berkesan dan juga sebagai nilai tambah dalam hafazan supaya tidak hilang begitu saja. Di kalangan penulis-penulis yang masyhur itu ialah antaranya Zaid bin Thabit, Ubay bin Ka'ab, Muawiyah bin Abi Sufyan, Khalid bin Al-Walid dan sahabat-sahabat yang lain. Manakala proses pemeliharaan Al-Quran di zaman para sahabat, apabila wafatnya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, pemeliharaan Al-Quran diteruskan pula oleh para sahabat. Peristiwa pembukaan Al-Quran pada zaman Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu an diceritakan oleh Zaid radhiyallahu an sendiri melalui kisah yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari. Zaid berkata, Setelah berlakunya peperangan Yamamah, Sayyidina Abu Bakar memanggilku untuk berjumpa dengannya. Apabila sampai ke tempatnya, aku dapati Sayyidina Omar bin Al-Khattab berada di sisinya. Sayyidina Abu Bakar berkata kepadaku, Sayyidina Omar memberitahu aku bahawa peperangan telah mengorbankan ramai penghafaz Al-Quran dan dia khawatir lebih ramai lagi penghafaz Al-Quran akan mati syahid pada peperangan yang akan datang maka al-quran akan hilang sedikit demi sedikit daripada umat Islam Sayyidina Omar memberikan cadangan kepada aku agar al-quran dibukukan aku mengatakan kepadanya bagaimana boleh engkau membuat sesuatu yang tidak pernah dibuat oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Sayyidina Umar menjawab insyaallah ini satu perbuatan yang baik dan dia terus memujukku untuk membukukan al-quran sehingga Allah Subhanahu wa taala membuka hatiku untuk melakukannya. Sayyidina Abu Bakar terus berkata kepada Zaid, "Engkau seorang pemuda yang cerdik dan bebas daripada sebarang tuduhan yang tidak baik dan engkau juga salah seorang penulis wahyu, maka kumpulkanlah tulisan-tulisan Al-Quran dan jadikannya dalam satu jilid." Mendengar permintaan Sayyidina Abu Bakar itu, Zaid berkata dalam hatinya, "Sesungguhnya kalau mereka berdua menyuruhku memindahkan gunung itu lebih mudah untukku melakukannya daripada mengumpulkan Al-Quran. Maka aku berkata kepada mereka berdua, "Bagaimana kamu berdua boleh membuat sesuatu yang tidak pernah dibuat oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam?" Sayyidina Abu Bakar berkata, "Insya-Allah, ini satu perbuatan yang baik." Dan Sayyidina Abu Bakar terus memujukku sehingga Allah Subhanahu wa taala membuka hatiku seperti mana Allah telah membuka hati Sayyidina Abu Bakar dan Sayyidina Umar maka aku mula mencari tulisan-tulisan yang berada di pelapah kurma dan di dada manusia Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu an adalah merupakan seorang khalifah yang sangat teliti dan tegas dalam menetapkan standar dan piawaian pengumpulan Al-Quran setelah Zaid radhiyallahu an bersetuju untuk menerajui pengumpulan Al-Quran ini Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu an memerintahkan Zaid radhiyallahu an dan Sayyidina Umar radhiyallahu an duduk di pintu Masjid Nabawi dan menjadikannya sebagai lokasi para sahabat membawa tulisan-tulisan Al-Quran mereka Sayyidina Abu Bakar juga memerintahkan Setiap orang yang membawa tulisan ayat Al-Quran... ...mestilah membawa dua saksi yang menulisnya... ...di hadapan Rasulullah SAW ketika ayat tersebut diturunkan. Atau dua saksi yang menyaksikan... ...bahawa tulisan tersebut dibacakan di hadapan Rasulullah SAW. Kisah ini sebagaimana dinukilkan dalam Sunan Abu Daud. Hadirin dan hadirat yang saya muliakan sekian. Begitulah. Begitulah ketelitian Sayyidina Abu Bakar dalam meletakkan kriteria pengumpulan Al-Quran bagi memastikan bahawa Al-Quran yang dikumpul dan dibukukan itu terpelihara, tidak bercampur dengan tulisan yang lain yang bukan daripada Al-Quran. Meskipun ketiga-tiga sahabat yang agung ini, yaitu Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Omar dan Zaid radhiyallahu an merupakan penghapas Al-Quran yang kukuh. Proses pemeliharaan Al-Quran di zaman At-Tabi'in Al Al-Quran seterusnya dipelihara di kalangan para Tabi'in Iaitu mereka yang tidak hidup pada lewat pada hayat Rasulullah SAW Atau mereka yang mempelajari ilmu daripada para sahabat baginda Bermula zaman Tabi'in Lahirlah pusat-pusat pengajian Al-Quran Yang menyumbang kepada keilmuan Islam keserata dunia Di zaman para Tabi'in Antara yang menjadi tokoh terbilang dan ilmuwan ialah Imam Ash-Shafi'i yang telah menghafaz Al-Quran pada usia tujuh tahun. Maka dapatlah dipahami bahawa Al-Quran ini sampai kepada kita dari satu generasi kepada satu generasi sehingga ke hari ini. Ini terjadi melalui jalan riwayat yang bersanad secara mutawatir iaitu banyak perawinya dan tidak mungkin mereka berbohong. Alhamdulillah. Perkembangan teknologi dan era globalisasi masa kini membantu kita melaksanakan tanggungjawab kita memelihara, menjaga serta menyebarkan Al-Quran dengan pelbagai kaedah dan cara kecanggihan teknologi. Misalnya, maklumat-maklumat dapat diakses dengan mudah di serata dunia. Banyak perisian yang dicipta untuk memudahkan kita membaca dan mempelajari Al-Quran. Walau bagaimanapun, tidak dapat kita nafikan bahawa kaedah yang paling berkesan dan paling selamat itu ialah melalui hafazan di dalam dada. Ianya boleh kita anggap sebagai junnah iaitu perisai bagi umat Islam dalam melestari hafazan serta memelihara kesuciannya. Alhamdulillah dari sejarah pemeliharaan al-Quran itu tadi kita dapat melihat betapa negara kita bernama Darussalam bumi yang penuh rahmat dan berkat serta dengan kepimpinan raja yang dikasihi maka telah banyak usaha-usaha murni yang telah diperjuangkan bagi memertabatkan dan menjunjung kemuliaan dan kesucian Al-Quran antaranya usaha-usaha yang telah diungkaihkan untuk memertabatkan dan memelihara Al-Quran di negara ini adalah seperti penubuhan Institut Tahfiz Al-Quran Sultan Haji Hassan Al-Bunqiyah Institut ini merupakan sumbangan pribadi kebawah dunia yang maha mulia Berukas di Binda Sultan Haji Hassan al-Bulqiyah Penubuhannya adalah bertujuan Untuk melahirkan lagi ramai hafazan Al-Quran Yang menyambung tugas memelihara Al-Quran Bagi memantapkan para penghafazan Al-Quran Di negara Buna Darussalam pelaksana, Pelaksanaan ujian tasmiah hafazan Al-Quran Telah dilaksanakan secara berterusan Sebagai motivasi dan dorongan kepada mereka Majlis-majlis musabakah membaca dan menghafaz Al-Quran juga sering dianjurkan bagi mendorong generasi muda untuk cintakan Al-Quran serta memberi semangat agar terus memelihara Al-Quran dengan baik. Penerbitan Mushab Brunei Darussalam dengan tulisan tangan dan Mushab Brunei Darussalam dan terjemahannya ini bertujuan supaya penduduk negara ini dapat menggunakannya sebagai rujukan serta memahami isi kandungan yang terkandung di dalam Al-Quran kelas-kelas pengajian Al-Quran di pelbagai peringkat umur turut dikembang luaskan di negara ini secara formal dan informal. Hadirin dan hadirat yang saya muliakan mengimbas kembali usaha-usaha pengorbanan dan tanggungjawab yang jitu dalam pemeliharaan Al-Quran pada zaman Rasulullah SAW Kulafa Ar-Rashidin At-Tabi'in telah membuktikan kepada kita semua umat Islam bahawa Al-Quran akan tetap dan terus terpelihara hingga ke hari ini. Oleh itu, marilah kita sama-sama berdoa untuk menjadikan Al-Quran itu sebagai rahmat kepada kita. Ya Allah, Ya Tuhan kami, suburkanlah kecintaan kami terhadap Al-Quran. Jadikanlah Al-Quran itu suluh bagi pandangan kami, penyembuh bagi penyakit hati kami dan yang menghilangkan kegusaran serta kejadian kami. Ya Allah, Ya Tuhan kami, Elokkanlah perkataan kami dengan Al-Quran Serikanlah wajah kami dengannya Sihatkanlah tubuh badan kami dengan berkat membacanya Beratkanlah timbangan kebajikan kami dengannya Dan kurniakanlah kami kelazatan membacanya siang dan malam Dan bantulah kami untuk mentaatimu ya Allah Dalam setiap masa dan keadaan Dan kumpulkanlah kami di akhirat kelak Bersama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan para sahabat baginda Ya Allah rahmatilah kami dengan berkat Al-Quran Jadikanlah Al-Quran sebagai cahaya petunjuk kepada kami Jadikanlah Al-Quran sebagai teman di dunia dan di akhirat Dan seterusnya memasuki pintu-pintu syurgamu Tanpa hisab dengan berkat dan syafat Al-Quran Amin Ya Rabbal Alamin Beribu ampun Demikianlah ceramah khas daripada hamba dari ku mengenai pemilihan Al-Quran satu tanggungjawab hamba dari tuanku dengan penuh hormat dan ta'zim ta menjunjung ampun dan kemaafan jua kiranya terdapat sebarang suruh langkah dan bahasa yang kurang elok sepanjang hamba dari tuanku menyembahkan ceramah ini wabillahi taufiq wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh menjunjung Pengurniaan sijil diploma aliyah kiraat kepada graduan Institut Tahfiz Al-Quran Sultan Haji Hasan Al-Bolkiah tahun 1441 Hijrah bersamaan 2019 Masehi. Dan sekarang yang berhormat Menteri Hal Ehwal Gama, sekali lagi dengan segala penuh hormat dan sembah ta'azim akan mengadap dan menjunjung kurnia perkenan ke hadapan majlis duli yang teramat mulia Peduka Seri Pengiran Muda Mahkota Pengiran Muda Doktor Haji Al-Muhtadi Ibni Kebawah duli yang maha mulia Peduka Seri Beginda Sultan Haji Hassan Al-Bolqiyah Muazzaddin Wad Daulah Menteri Kanan di Jabatan Perdana Menteri Bagi pengurniaan syahadah diploma Aliyah Kiraat Kepada Geraduan Institut Tahfiz Al-Quran Sultan Haji Hassan al -Bolqiyah. dipersilakan menghadap bagi menjunjung kurnia penerima syahadah diploma aliyah kiraat tahun 1441 Hijrah bersamaan 2019 Masihi. Mula-mula lulus dengan pangkat cemerlang yakni Mumtaz dipersilakan menghadap bagi menjunjung kurnia Muhammad Fatur Rahman bin Awang Emran. Nur Kamaliah binti Muhammad Rizwan Siti Nur Hafizah binti Muhammad Sapri Era Aniza binti Muhammad Zainuddin Nurul Fatin Farhana binti Ahmad nah hatafiru, dhikri, Nazifa Nabila binti Dr. Andas Haji Ismuhadi hafadu, dhikri, Muhammad Akid Arif bin Haji Sujono Oh Nur Bazila Sakinah binti Tahir Lulus dengan pangkat sangat baik yakni Jajid dan Muhammad Absi Soeib bin Idris الامل ونحن خاشع الجذل اتينا نور الاشيكن بنتي هجي محمد جمال بن شكري اتينا حافظ القران نحيه ونحتفل نور عليا سازواني بنتي هجي ميدين ونحتفل اخي له تنصف الدنيا نور فاتن زهيره بنت هارون. اخي لو تنصف الدنيا لسارت خلفك. نور الشاكره بنت هجي احمد. وامست من مباهجها قلوب الناس مأوى. اوانكم محمد فوزان بن بنير المؤمن. رب الكون مولاك فانت لكوننا مولاك وراء اوانكو محمد جميل الالم بن بنيران محمد تجدين والشوق والامل ونحن الخاشع جدل مؤز عزيزي بن دكتور هاجي سمسر والامل ونحن الخاشع جدل آتينا حافظ القرآن. ربيعة الأداوية بنت محمد آل الرحمن. حافظ القرآن نحييه ونحتفل نحييه. أوانكو أحمد فاتو رحمن نور فردوس بن بنيران هجي حسنودين. في الأرض كوكبةً تضيء بنورها الأزمان. أرى في الأرض كوكبةً. Lulus dengan pangkat baik yakni Jayid Nurul Nazihah binti Hasan. Muhammad Al-Mukhtar bin Sufardi alias Muhammad Daniel ونحن خاشع جدل أنا والشوق ونحن. أوان محمد حسن العارف بن أوان حسان. خاشع جدين أتينا حافظ القرآن، أتينا حافظ القرآن. محمد حازق بن هاجي عبد الوهاب. ونحتفل نحييه ونحتفل. Muhammad Isa bin Muhammad Sahari. Nur Nikmatullah Syahmina binti Haji Suwili. Muhammad Amar Rifai bin Muhammad Asri. Semauti qadran. Semauti qadran. Lulus dengan pangkat makbul Afiq Abdul Halim bin Haji Daniel Allahu Akbar Allahu Akbar الله اكبر الله اكبر الله اكبر ولله الحمد الله اكبر ولله الحمد صلى الله عليه bagi memohon keberkatan serta syafaat di majlis yang berkebajikan ini Bacaan doa selamat akan dibacakan oleh yang berhormat Pihin orang kaya Peduka Seri Utama Datuk Peduka Seri Setia Haji Awang Salim bin Haji Besar الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم اكتب بعبدك عظمة السلطان كبا وحدولي اليوم حامل يا بدك السلطان حجي حسن البلقية معز الدين والدولة ابن المرحوم <سؤال> سلطان حجي عمر علي سيف الدين سعد الخير والدين سلطان دانين فردوان نقربنا بني دار السلام. وفقه لصالح الأمة والبلاد وحببه الى الرعية وحبب رجاء اليه انك انت السميع العليم. اللهم اذب عنه الهم والهزن وارزقه فرحة وسرورا في الدنيا والاخره. اللهم احفظه في نفسه وارحم والديه Wahpaz ahlahu, wa awladahu, ahbaddahu, wa ikhwatuhu, wa qarabtuhu, waritul hadirin, wal muslimin, ajma'in. Allahumma adimhu mutmattan bi tuli al baqaa, tawjan bi tijan al sahat wal hana. Allahumma tel amrhu mursalhan bil mazabina waritul bilad, wa balik maqasidu li tarikn huda wal rashad. Allahumma jalas salatanahu najar min darul salam, amrudan bi takdimu wal salam. والعدل والصلاح والبركة بين الأنام والرخاء والأمن والنصر وسائر بلاد الإسلام اللهم ارفع عنا وعن سلطاننا البلاء والوباء والأمراض والأسقام والفتن وعزل عنا وعنه الشكوك والأوهام بمنك وكرمك يا ذا الجلال والإكرام اللهم وفق Wa ayat wa saddid Nuli yang teramat mulia Perduka Seri Pengen Muda Mahkota Pergeran ابني كما دولي لي ما هم سلطان حاج حسن البلقيه معز الدين والدوله منتري كان لجبهه برنامج لصالح الاعمال ينتفع بالبلاد والعباد اللهم هب له عمرا طويلا مديدا وعيشا مزيدا في عافيتك ورضاك فانك ولي ذلك والقادر عليه في الدنيا والاخره اللهم إنا نرجو منك يا الله يا علي يا عظيم ان تجعل هذا المجلس Majlis Hafal Takharus Institut Institut Tahfiz Al Quran Sultan Haji Hassan Al Bolkiah kali ketujuh berkatan sabiqatan dari ibad wal bilad Allahumma baril an nabi wa baril an biladina wa baril an amalina wa kuliman amta alaina ya akram al akramin ya arham al rahimin Allahumma ya rahman ya rahim Mohon dikurniakan kepada Kepada Duli Yang Maha Mulia Perdukasi Sultan Haji Hassan Al-Bulqiyah Mu'azzadin wa daulah Sultan dan yang dipertuan Negara Bandar Darussalam yang menjadi punca dan sebab tertubuhnya Institut Tahfiz Al-Quran Sultan Haji Hassan Abdul Qiyah ini. Demikian juga kepada ahli kerabat baginda dengan hayatan tayyibah mubarakan. Piha, yang ini kehidupan yang baik lagi diberkati di dalamnya di dunia maupun di akhirat nanti. Kerana dengan tertubuhnya institut ini dapatlah menambah dan melahirkan ramai para hufaz Al-Quran yang bertauliah dan kita juga semua dengan itu telah terlepas daripada dosa kerana dapat memenuhi salah satu tuntutan fardu kifayah. Mudah Mudah-mudahan dengan adanya mereka ini akan bertambahlah lagi bumi Brunei Darussalam ini subur dengan rahmat, dengan rezeki berkat dan keamanan. Amin ya rabbal alamin. Allahumma ya hayyu ya qayyum bi rahmatika nasta'is dengan rahmat Tuhan kami jua kurniakanlah Taufik dan hidayah Tuhan kami kepada semua graduan yang menerima diploma aliyah kiraah pada hari ini khasnya dan semua penuntut-penuntut mahat tahfiz pada umumnya supaya mereka ini akan sentiasa beroleh kejayaan menjadi warga masyarakat yang berguna lagi berakhlak mulia berilmu pengetahuan dan berwawasan sentiasa istiqamah dalam agama gulungan belia yang boleh diharap memelihara agama menyokong dan mendukung kepimpinan raja bagi menyumbang kepada kebaikan dan kepada dan bersama-sama menghindari kemungkaran. Nasrullahu man jalal Qur'an al-azim rabbi aqlubina wa nur sudurina wa jala ahzanina wa dhahaba humumina wa gumumina wa sa'ikhana wa dilina ila jannatika jannatin na'im. Allah majal Qur'an Allah majalna min ahli al-Qur'an Allazina hum ahluka wa khassatuka ya rahman rahimin. Allah atina rahmatan mi'indika wa'alimna milanuka ilman wa'ablana hukman wa'ilman. Rabbana atina Rabbana atina madunka rahma wa hiya min amni rasyada Rabbana atina fid dunya wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar wa sallallahu alaihi sallina Muhammadin rabbil amma wa al walhamdulillahi rabbil alamin minna Alhamdulillah Huda Demikian telah kita saksikan Akan siaran langsung bagi Haflut Takaruj Kali ke-7 Bagi Institut Tahfiz Al-Quran Sultan Haji Hassan Abul Qiyah Yang mana anugerah Diploma Aliyah Kiraat Yang mana dianugerahkan oleh Duli Yang Teramat Mulia Paduka Seri Peringan Muda Mahkota Pengiran Muda Dr. Haji Al-Mutadibillah Menteri Kanan di Jabatan Perdana Menteri Kepada 13 siswa dan 13 siswi dan untuk itu, Auda mewakili penerbit dan rakan-rakan juruteknik kami ucapkan Assalamualaikum, warahmatullahi wabarakatuh.